Okay guys, so mula-mula I nak buat mask Operetta dulu. Jadi first kali I buat 3 bulatan berlainan size macam ni. Kalau korang nak just freehand lukis love pun tak apa. I prefer buat macam ni supaya nampak kemas. I pun buat lengkung dia, lengkung bentuk love kan. Macam tak tahu pula bentuk love macam mana. Lepas tu untuk bahagian bawah dia, I ambil daripada tepi bulatan tu, I buat lengkung ke bawah. Yang bahagian bawah ni tak perlu perfect sebenarnya, sebab I akan buat leaking macam ni, kesan leaking, buat balalu macam tu. Lepas tu I padamkan garisan reference supaya I tak confuse. So sepatutnya bentuk dia macam ni lah, bentuk love dia. Dan I potong bentuk love tu guna pisau cutter. Kalau korang ada pisau yang jenis melengkung macam tu lagi bagus. And kalau korang budak bawah umur, korang suruh parents ataupun abang ke kakak ke buat benda ni, okay? Sebab bahaya. Then I tebuk sekali bahagian dalam dia, sebab ini akan jadi ruang mata. Kita nak letak dekat mata nanti kan. So sepatutnya dia jadi macam ni lah. Lepas tu I guna cardboard yang sama, cardboard yang terbuang tu, untuk buat note music. Ini macam tambahan dekat atas mask Operetta tu. Sebenarnya kalau korang nak cantum terus bentuk love tu dengan note music ni tak ada masalah sebenarnya. Tapi sebabkan I punya cardboard ni kecil, jadi I kena buat 2 bahagian macam ni. Pelukis apa semua tu I pun sama juga, I potong dia. And then I tampalkan, ni cucuk sate sebenarnya. I guna cucuk sate ni supaya senang I nak posing lah kan. And I gamkan guna glue gun and glue stick. Sama juga dengan note music tu, I tampalkan dia dengan bentuk love tu guna glue stick macam ni. Lepas tu I create corak. Ni sepatutnya dia bentuk spider web kan. I tak reti nak buat spider web. So I guna glue gun, I guna glue stick tu untuk buat celoring-celoring macam ni, buat garisan-garisan macam ni. And I biarkan dia kering sebelum I spraykan guna spray warna hitam. I biarkan spray tu kering for about 15 to 30 minutes. Okay, untuk naikkan efek spider web yang tak jadi tu, I guna acrylic paint. This one is in the coat titanium white. Macam ni. It doesn't have to be perfect, dia just nak nampakkan garisan-garisan macam tu. Okay, and then untuk anting-anting Operetta, dia actually dua warna dadu. So satu warna hitam, satu warna putih kan. Jadi I guna A4 paper, satu warna putih, satu lagi craft paper warna hitam. I akan put link untuk macam mana cara I buat origami bentuk cube macam ni, sebab this is not my idea. I tengok dekat dalam dekat link lain, dekat dalam YouTube video lain. So it's very hard to understand sebenarnya. I ambil masa lama jugalah nak buat benda ni kan. Tapi bila dah jadi tu rasa macam puas. So I nak explain secara detail pun I tak reti. Untuk kertas warna hitam, I guna silver marker untuk lukis dot tu, 6 dot kan. And then untuk kertas putih I guna marker warna hitam lah, gitu. Lepas tu untuk sangkut jadi anting-anting tu I guna soldering iron. Yang dadu putih tu dia punya soldering iron tu lagi panjang daripada dadu warna hitam ya. Itu memang dia punya fashion dia. Yes, it's fashion baby. Okay, props yang tu dah siap. Now kita buat makeup pula. Mula-mula I prime my skin guna serum Jampi daripada Qyandra Beaute. I just tapkan dia and then I tutup kening. Actually bukannya nak tutup sangat pun, I just nak lekat yang kening I guna Elmer glue stick. Then I tutup gum tu guna Revlon loose powder. Make sure gum tu kering dulu baru korang apply loose powder ya. Function untuk apply loose powder tu sebab nak absorb any moisture lah. Okay, untuk base, I gabungkan warna biru, merah dengan putih. This one is oil based face paint daripada Imagic cosmetic. So, bila gabung 3 warna tu, dia akan jadi purple amethyst macam tu. Kalau korang boleh dapatkan warna lagi light macam purple lavender, lagi bagus sebenarnya. Yang ni warna dia macam pekat sangat. It's okay, moving on. Kita just dabkan dia guna foundation brush. Make sure dia tak bercampur lah. Luasnya dahi. And then untuk kening, yang campuran amethyst tadi, purple amethyst tadi, I tambah warna biru supaya dia lagi pekat daripada warna base. Untuk kelopak mata, I apply O2O eye primer. Okay, first eyeshadow, I akan ambil daripada Ucanbe Spotlight palette. I guna warna orange ni. Warna orange ni sangat-sangat terang ya. And I terus guna daripada kening tu. Tulang kening tu, kita guna warna orange ya hari ni. Nampak tak warna dia naik betul. Lepas tu I ambil eyeliner warna putih. This one is by Wet n Wild. And I create bentuk mata ala-ala Bratz doll macam tu.
Lepas tu I ambil warna kuning daripada palette yang sama and dadkan dekat atas kelopak mata. Okay, kalau korang perasan, proses ni hari ni agak berterabur ya sana sini. Sebab first kali I tak pernah buat bright stalk. Kedua, I tak reti buat makeup mata besar. Ketiga, it's been a messy days for me. So I macam banyak benda yang I tak plan. So bila makeup ni banyak proses yang berterabur sana sini. I guna art brush I nombor 2. I guna black eyeshadow daripada Ucanbe palette juga and create cut crease macam tu. Kali ni cut crease kita tak guna concealer ke apa dulu. Kita just terus direct guna eyeshadow warna hitam ni. And then I guna brush untuk apply eyeshadow orange tadi untuk blendkan warna hitam tu tadi. I tak ambil apa-apa produk orange dah. Tak ambil dah apa eyeshadow orange. I just guna brush tu untuk blendkan dia. Okay, lepas tu I buat mata, biji mata biji mata dekat bahagian bawah mata I. Ni biji mata baru lah so I just roughly sketch it out untuk tentukan kat mana kedudukan biji mata, anak mata, macam tu. Lepas tu I guna water based face paint. Mula-mula I ambil warna grey ni, dia ash grey I guess, kelabu gelap macam tu. And I warnakan biji mata dekat keliling je, kat keliling macam tu. Lepas tu I blend sikit supaya jadi macam shading. The reason I tak guna warna hitam terus is because I nak make sure warna hitam tu just untuk kemaskan dia. Tapi untuk shading I guna warna kelabu ni dulu. Lepas tu, I guna face paint warna hitam pula untuk buat eyeliner. Eyeliner kali ni kita buat eyeliner yang tebal lah. Memang wing eyeliner tu paling tebal lah kononnya. Lepas tu, I lukis keliling mata, mata yang baru tu guna face paint yang sama. Then, I pekatkan I outline, outlinekan biji mata tu dengan warna hitam tadi. Oh, jangan lupa hitamkan sekali anak mata kita. Alang-alang tu kan, dah guna face paint tu, I create sekali bulu mata yang panjang ini. Good thing about this makeup is I dah tak perlu pakai bulu mata palsu ke mascara ke apa. Sebab I dah lukis bulu mata yang baru ni kan, paling panjang, paling lentik ya. Warna putih face paint tu I guna untuk isi dekat dalam ni. Nampak macam mata putih lah. Biji mata putih gitu. Biji mata putih. Lepas tu warna yang sama untuk create macam shading atau macam reflection dekat mata. Lepas tu I pergi balik dekat warna hitam. Untuk buat lashes, lower lashes. Kita tambah sikit-sikit eyeshadow warna kuning dekat bahagian bawah mata kartun tu. And then I ambil warna purple eyeshadow untuk buat contour / shading dekat pipi. Okay, this is the fun part. I guna warna purple, water based face paint warna purple ni untuk buat parut Operetta. Basically parut ni bentuk macam note music, lepas tu tambah curl sana sini, lengkung sana sini macam akar-akar kayu. I just buat randomly, to be honest, because I tak tahu sangat nak buat parut dia yang tepat-tepat kan. Lagi satu, dia punya parut tu sebenarnya panjang lagi sampai ke belakang kepala. Tak adalah ke belakang kepala, tapi ke leher, ke telinga apa semua kan. Tapi sebab I pakai tudung, I buat mana yang nampak je. Okay, lepas tu I guna face paint putih untuk tambah details dekat dalam parut tu. And also I guna dekat luar daripada line purple tu supaya create macam shading. I nak buatkan parut tu nampak dalam kulit. Dia tenggelam ke kulit, bukannya timbul. So that's why I buat shading warna putih tu dekat luar parut tu. Kalau untuk buatkan parut tu timbul, I akan guna shading warna hitam. Tapi kita nak parut tu dalam kulit, kita guna shading warna putih. Gitu. Okay, untuk lipstick, I guna Cherry Quartz. This one is by NYX Glitter Lip. Warna dia memang macam merah betul lah kan, Cherry Quartz ni kan. Kalau korang smack bibir korang kan, dia akan jadi glitter, auto glitter. Gitu. Unik lah sebenarnya lipstick ni. And warna dia pun on sangat. So sebabkan base I warna purple, foundation I warna purple, and then lipstick pula warna merah macam ni, I punya gigi pun auto nampak
Nampak kuning lah kan, baik punya kuning gigi tu. Sebenarnya gigi I putih tau, serius sumpah gigi I putih tau. Tak lalat Operetta kat bawah ni. Lepas tu sajalah ni I tambah saja je nak biar bibir tu nampak mungil. I guna face pen warna putih, apply sikit-sikit dekat atas bibir. And then dah siap, ni lah hasilnya. I suka gila buat makeup ni because this is new experience for me. So yeah, thank you so much for watching this video. Jangan lupa untuk like this video, share it if you want to, and follow I dekat other social medias macam TikTok, Facebook, Instagram, etc. etc. Okay, so I'll see you in the next one. Bye.